Berapa ini? Berapa nih kuncang lagi? We are here untuk shopping raya. Shopping raya, betul tak? Kalau yang book kat atas kan. Nah, I think it's quite big. Kalau ada dia macam dia runcing sikit. Bukan runcing lah, macam kecil sikit. Should be fine. Tak apa. Small? That one too small. Too small, too big. Apa yang nak salah hidup you? Kau banyak membebel kan? Okay, ikut this one. Tengok dulu. Kita orang nak cari rak kasut sebenarnya. Sebab kasut belum lambat. Tempat dia tak ada. Sebab dia punya pokok fit dekat living room tu dia dah besar. And then nak beli pasu yang ni ke ataupun this one? Sebabnya yang ni, yang ni colour dia off-white, so dia tak sama, berbeza sikit lah. I prefer this one. Rak kasut tu dekat rak nombor 4 section 31 ni. Rak 4 depan. Lala sangkut yang ni juga. Section 31. Holy ma, ni lah makapar. Makapar, yes. Macam sardin. Kepada ahli IKEA family, nikmati diskaun sehingga 20%. Together. Ah, sekali. Dah. Masuk kat situ kan? But we're already here. Ice cream sweat, that's fine. Dia nak beli curry puff. Curry puff IKEA. Ah, jangan beli banyak eh. Dia kalau beli, lepas tu siapa nak makan banyak? Ya, beli lah. No. Kita beli dozen eh. Half dozen lah cukup. Dozen berapa? 12. Ayuh, banyaknya. Sempat lagi dengan donat, ya Allah. Kita pergi Jaya Grocer, beli barang nak masak sikit. Lepas tu apa lagi? Ambil dia punya samping. And then I nak beli dekat Ace Hardware sikit barang. Lepas tu balik. So be this one. Sekarang kita orang dekat Cibiuk Kajang, berbuka dengan my sister dengan brother in law Gabus. Aku tak nampak. Di sini thank you.
Yay, finally dapat jumpa budak ni. Ni. Hey. Hmm. Muka toyo. Pak, ada lagi pak. Muka salah apa, pak? So, ni menu kita. This one apa? Mi goreng special. Mi goreng special. Mi goreng special. Lepas tu ada, saya tak tahulah set apa benda lah ni. And then this one, ayam cobek. Ayam bakar. Good. Ni tilapia cobek. Lepas tu ada this one lagi extra, ayam bakar, ada sup eko, tu apa? Cumi crispy dengan balado udang petai. Kerja enak lah ni, tu macam muka Ali masa kecil. Tim apa? Hmm? Puasa ni, puasa penuh tak dua-dua ni? Ya, yang tu, yang tu itu puasa percaya lah tu bang. Muka letih. Muka letih sungguh. Ha, ni? Kan, dia punya teh tarik tu, last time I bergelas-gelas minum sampai kedai dah tutup. Sampai kerusi-kerusi dah naik kat meja. Bawa balik. Teh tarik je sedap. Ni pun puas hati. Tapi jadi sambung. Tak, dia dekat Taman Bukit Kembar. Fasa 2. Fasa 2. Kita fasa 4. Ni nama siapa? Ni nama Chef Zainab Bushra. Yang ni nama siapa? Ha? Nama siapa? Saya Muhammad Bagi. Yang ni nama dia adik Khadijah. Ya. Yang ni adik nama apa? Khadijah Tahirah. Khadijah Tahirah. Tahirah binti Said Ustaz Sarudin. Binti Ustaz Sarudin. Kau ustaz masuk juga. Sayang adik tak? Sayang adik tak? Ya, so jaga adik tak? Ya, sungguh. Ni pandai sekali ya, pandai cakap. Oh, ya. Dia dah dapat phone. Dapat tengok Ubi Pin. Best lah. Kan, nasib baik yang lain tak nampak. Tu. Semua dah kekenyangan dah. Jumpa kat Johor. Nanti malam raya tiap balik. Tu belah sana tadi penuh tadi. Hey, jom. Dah, Umi kau nak balik dah tu. Ali, bagi. Jom, Umi nak balik dah. Hey, jumpa kat Johor. Connect. Ha, budak bulat ni. Jumpa kat Johor. Meh. Come. Jom. Baik. Okay. Memang dah kena beli kereta besar sah. Ha? Sah? Ha, tu dia. Balik kampung weh. Balik kampung terus penuh belakang. Baju kotor je sempat. Tepi-tepi kereta ni. Ha? Apa dia? Apa tu? Oh, yo, rumah apa tu? Rumah babi ke? Ha? Sebab dia betul. Barbie bukan. Cantiknya warna apa tu? Warna purple? Pakai ayam. Jangan nak air, nanti tu. Tak pang je. Ha? Instant, tudung Mak Datin. Pandai bergaya ni kecil. Sangat. Ha?
malam bergaya. Hal balik tu. Hal balik malam raya. Malam raya. Hari Selasa dia hal balik. Dia kepala otak dia nak jahat main mercun je tu. Haa, nanti hal beli mercun. Kalau ada jual kat sini. Oh ya, ada banyak stok tu. Oh, banyak stok dah? Musa beli banyak. Oh ya? Jangan dah habis sebelum raya dah lah. Kan, tiap-tiap malam. Tidur dah. Kita singgah sini untuk fresh juice. Sisi membuang lemak. Sisi membuang lemak yang banyak dia makan, right? Thank you. Kita orang singgah sini sekejap untuk minum jus. Yours is what? Pomegranate dengan? Lemon. And mine is pomegranate campur beetroot dengan green apple. Kita orang dekat Juice King. So kalau you guys kat Cyberjaya nak minum fresh juice menggunakan buah-buahan sebenar without apa ni artificial flavor pun semua, boleh datang ke sini. Ini Juice King. So boleh mix semua jenis buah kat sini. Pilih je lah macam-macam dessert ke apa benda. Okay, rahsia kecantikan. Puas hati. Beetroot. Kau mau pergi.